perkenalkan, assalamualaikum, saya Amira Usman dan saya Sisi Iman. Bersama kami dalam rancangan Kami dan Afrika. Amira, ya. Papa. Kenapa? Kebetulan Sisi Mira nak bawa Sisi dengan penonton semua pergi makan di sebuah restoran. Alangkah indah jika dirimu sentiasa di sisi. Sekarang ni kita berada di restoran Kingsley. Restoran ni sebenarnya dah beroperasi selama 10 tahun. Wah, 10 tahun. Dan Sisi tahulah juga sebenarnya yang pemilik restoran ni nama dia Mr. Ibrahim. Sisi nak rasa mana satu dulu? Tu hujung sana dulu. Ni. Itu. Ini nama dia Nigeria Fried Rice. Yes. So, kiranya nasi goreng Nigeria lah kan? Nasi goreng Nigeria. So, sebelum makan ni kita ada nampak ada lobak merah, ada jagung kan? Ada daging. Ya, yeah, ada daging. Dan ada coleslaw. Sedap. Dia orang macam nasi goreng China. Dia memang simple lah orang kata. Dia nak cuba yang ini pula, Amira. Okay, ini apa nama dia? Ini nama dia okra soup. Okay, Amira, okra soup ni dia nampak macam sotong kangkung tau. Tapi dia kena makan dengan itu. Semolina suji. Yes. Jom. Ini nampak macam kenyal-kenyal gitu. Nampak tak? Okay. Sedap. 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 Dia macam rasa bubur belau kan? Betul. Betul. Bila makan dengan semolina suji ni. Jadi kami pun terus merayu. Paksa dia, culik dia untuk ajar kami macam mana nak masak masakan Nigeria. Ini tak sabar kan? Oh. Bersama kami, kita ada Mr. Ibrahim. How are you, Mr. Ibrahim? I'm okay. I'm okay. And you? We're good. Yeah. Jadi yang pertama sekali kita nak masak apa tu, Sisi? Kita nak masak Nigerian fried rice. Dan yang kedua kita nak masak okra soup. Ya, yeah, okra soup. Amira ke Sisi nak masak dulu ni? Yang kali ni biar Sisi kat sini, nanti Mr. Ibrahim dia marah Sisi kalau Sisi tak pandai masak. Good luck. Scold her. Scold her. And no lah. Sudahlah. Apa tu, Sisi? Eh, bahan-bahan lah nak tunjuk. Jadi kita nak mulakan sesi potong-memotong. Untuk masak apa, Mira? Masak nasi goreng Nigeria. Ya, Nigerian fried rice. Ya, Nigerian fried rice. Yes, okey. Sekarang ni kita guna ini kan, biasa kan. Okey, what shall we chop first? Kobis dulu. Ya, potong macam ni. Ya, good. That way. Okey. Okay. Oh, yeah. Okey. One. Size. Okay. Then cut this again. Oh, kecil lah. Nanti dah sudah panggil. Hah? Bagaimana? Tidur je. Pandai dia beli kita, ya. Nampak? Okay. Okay, enough? Yes, enough. Nasib baik dah sudah. Kita sambunglah memotong. This one. Okay, can I cut this side? Can, right? Yeah, either but way. You need to cut again after cutting this. Oh, okay. So, dia kata kena potong dadu lah, Mira. Okay. Okay, kita dah selesai. Ada benggala. Yeah. Yeah, still need more carrots.
Huh? Yeah. More carrots? Yeah. More carrots. Only one? Yeah, one. One lah. Oh, okay. Okay. Yang ni untuk kita masukkan dalam nasi fried goreng yang kita tengah parut ni untuk salad, Amira. Okay. Cili padi. No, don't need to be spicy. Just normal, right? Normal. Okay. All. How many? All. No need to be spicy. All. Dalam makanan sana kan pedas sih kan? Betul, pedas. Mr. Ibrahim, I want to see your strength. Do it. Come on. Okay. Okay, next one. Onion. Onion. Yeah. Okay. Oh, enough. Okay. Nah. Cukup dah? Okay. Bawang pun dah siap dipotong. Ha, sekarang ni kita boleh mula memasak, right? Mr. Ibrahim, yeah. You can cook now. Yeah. Okay, let's go to the kitchen. Okay, Mr. Ibrahim, yeah. Shall we start? Yeah, we should start. I want you to learn how to cook. Maksudnya Sisi akan jadi asisten. Ha, Sisi cuma tengok cara dia masak. You give him this. Terus susu. Curry powder. Curry powder. Terus susu ambil. Okey. Serbuk kari, masukkan dalam air yang sedang mendidih. Okey. The rice. Oh, okey. Saya si basuh beras sekejap. You have your own apron. Okay, masukkan beras yang telah dibasuh tadi. Sisi yang basuh beras ni tahu. Sekarang ni kita kena tunggu 5 minit untuk beras tu jadi sebati dengan serbuk kari yang kita telah masukkan tadi. 5, 2, 3, 4. Sungguh ku terpuruk dalam lama. Jadi dah pun sebati serbuk karinya. Sekarang kita nak angkat dan toskan di sana. Wah. Jadi lepas kita dah toskan beras, kita basuh dalam 2 kali macam tu. Kita isi balik periuk ni dengan air bersih dan kita rebus kembali beras tersebut. Done. Yeah. Jadi sebelum kita masukkan beras tadi, kita kena kasih air ini mendidih dahulu. Okay. Macam pun huni ya? Oh. Masukkan beras tadi. Okay. Chicken stock. Oh. Okay, serbuk pati ayam. Oh, this one. 1, 2, 3. 3 sudu kecil. Salt. Garam. 1.5 sudu kecil. Garam. Kacau, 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 kacau. So, how long do we have to wait for the rice to cook? 10 to 15 minutes. Ha. 10 ke 15 minit untuk pastikan nasi itu dah masak. Jadi, kita tunggu. Amira, Mr. Ibrahim tu spotting tau. Ya, kenapa? Ha, dia siap boleh layan Sisi menari lagi kat dapur. 5, 2, 3, 4. Sungguh ku terpuruk dalam lama. Okey, setelah 15 minit, kita nak pastikanlah. Kita nak tengok beras ini dah masak ke belum. You want to check? Okay, I check. Let me see. Dah masak. Kita kena toskan. Wow. Okay. Sekarang ni kita masukkan minyak zaitun. Ha. Istimewanya ya, Nigeria fried rice ni. Okay.
Sekarang ni Mr. Ibrahim sedang potong pedal ayam. Ha, kecil-kecil sikitlah. Ha, potong sebesar ni je. Okey. Jadi pedal ni kita rebus sampai masak. Ha, selalunya kan nasi goreng kat Malaysia kan kita guna daging, tak daging, ayam. Ayam pun mesti kita guna bahagian dada. Ha, tapi yang ini kita guna pedal ayam. Ha, sangat jarang sebenarnya. Tapi itulah istimewanya nasi goreng Nigeria. Kita tumis bawang ni. Sekarang kita masukkan sayur campuran dan juga lada benggala yang telah Sisi potong tadi. Carrot. Cuaca agak mendung ya hari ini. Okey, masukkan cili padi yang telah kita tumbuk tadi. Dan masukkan serbuk pati ayam. Okey, kita masukkan pedal ayam. Excuse me. Kan tadi dia cakap, tengok dah belajar. Ha, macam tu cara kita kacau. Dan kita masukkan nasi. Rasa dah boleh gaul. Sisi nak rasa jugalah. Perfect. Let me judge you. Your rice. It's good. Okay. Tutup dan biarkan sekejap. Jadi sekarang ni kita nak sediakan salad dia pula. Okay. You do the salad now? Yeah. Okay. This is the egg. So we only need the white? Yeah. Okay. Kita perlukan telur putih sahaja. Yang kuning tu kita tak perlukan. Sekarang kita keluarkan dulu yang telur kuning. Okey, telur yang kita sedang asingkan telur putih dan juga telur kuning ini untuk salad dia. Okay. Kita dah asingkan. Okay, sekarang kita ambil kubis pula. Ya. This one, everything. Semua sekali kita masukkan. Okey. One is the carrot. Ya. Sekarang kita masukkan mayonis. Okey, sekarang kita gaul. Okay, salad pun dah siap. Jadi kita masukkan dalam mangkuk. We put this in the bowl. Okay, can you hold this? Yeah. Dah siap pun nasi goreng Nigeria bersama dengan salad. Ha, Sisi tak sabar nak makan. Nampak sedap, bau sedap. Okey, baiklah. Sekarang ni kita nak memasak okra sup, tak Sisi? Tapi sebelum tu kita nak kenalkan dulu bahan-bahan yang ada. Are you ready? Yes. This one we have to grate it. Yeah, with this. Bismillahirrahmanirrahim. Saya hancur ya benda ni. Masih menunggu Amira untuk habiskan. And the next one we have to blend the chili. Okay. Pusing. Come on. Stay ya pusing. Air, buat letak air. Cukup. Okay. Okay. Dah siap lada merah. Sekarang ni kita nak potong kecil-kecil perut lembu. Ni kita potong, we dice it. Okay. Ha, bolehlah kan? Bolehlah, terima. Bolehlah.
Perut lembu ni jangan lupa untuk rebus dahulu, tahu? Ha, pastikan dah rebus dulu, okey? Udang kering ni pun kita kena kisar sama macam lada tadi. Dan udang kering ni jangan lupa, Mr. Ibrahim cakap kita mestilah kena cuci dulu, bersih-bersih. Udang kering sudah di bau dia. Kisar. Jadi kita dah siap sediakan bahan-bahan yang kita nak pakai, Sisi. Lepas ni kita nak rebus dulu ikan ni. Lepas tu kita dah boleh start memasak. Okra sup yang Mira buat ni, Sisi, sebenarnya dia lebih kepada belah bandarlah. Kalau di Nigeria, mereka yang duduk berdekatan dengan laut akan menggunakan makanan laut. Macam udang ke, sotong ke. Okey, sekarang kita nak mula memasak. Tapi sebelum tu Mira dah siap pun rebus ikan patin salai ini selama 15 minit. Jadi sekarang kita nak angkat dia. Cuba dah memasaknya. Untuk kita makannya, Amira masak pula. Inilah dia ikan patin salai yang sudah pun siap direbus. Okey. Di oh ya. Sikit je. Sekarang ni kita tengah tunggu minyak sawit merah ni panas. Selepas minyak ni panas, kita akan masukkan benti yang telah pun diparut tadi. Kena cepat. Kita masukkan dulu terus kena daun. We need to press. Yeah, we need to dry. Oh, we need to dry. Kita kena gaul dia sehingga dia kering. Jadi lepas di macam tekan-tekan dia tu, dia akan hancur sikitlah kan. Lepas tu kita akan masukkan udang kering. Masukkan sikit-sikit. Gaul lagi. Sekarang kita nak masukkan perut lembu. Put everything. Sikit-sikit. Sebenarnya, Mira tengok step ini adalah sikit demi sikit. Dia tak boleh letak semua terus sekaligus. Tak boleh. Dia kena satu-satu. How much? Masukkan. Okey. Okey? Ya. Masukkan satu sudu serbuk pati ayam. Sauce. Sauce? Ya. That one is too much. Too much. Okey. Sikit je. Lagi? Masukkan ikan. Ya. Okey. Ikan pun kita kena masukkan sikit-sikit. Tak boleh masuk semua. How much? Okey. Can we just put everything at once? No, cannot put. Oh, cannot. Why? It's done. It's the gauge. It's the quantity of the okra. You cannot put more than the okra. Maksudnya, saya nak cakap, dia kena mengikut kepada bilangan kuantiti bendi tu. Jadi tak boleh sesuka hati masukkan banyak-banyak-banyak. Tak boleh, nanti dia tak jadi. Dan seterusnya, kita perlukan cili merah. Okay. Untuk pengetahuan anda semua, okra sup ni adalah macam orang panggil signature Nigeria lah. Kalau kita sebut je okra sup, ada tahu dah. Dari Nigeria. Sebenarnya masak okra sup ni tak adalah susah kan? Senang je. Bahan ni pun sikit je. Okey? Okey. Okey. Alright. Okey, we are done. Tutup api. Okey. Jadi kita dah letak dalam mangkuk. Jom kita makan. Jom. Jom. Okey, Sisi. Jadi sekarang ni kita nak buat apa, Sisi? Kita nak rasa masakan kita lah. Kita rasa yang nasi dulu lah. Kita rasa nasi dulu. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Tadi Amira, kita buat salad sekali dengan masak ini. Tadi kita rasa pula salad. Hmm.
Terima kasih. Masanya untuk kita makan ni. Amira masak pula okra sup. Sedap. Pandai Amira masak okra sup. Pandai kan? Jadi sekarang ni, Sisi. Mesti baik kena pilih. Siapa masak lagi sedap? Semua pandai masak. Thank you, Mr. Ibrahim, for the compliments. Nak cakap terima kasih dekat Mr. Ibrahim sebab dah ajar kita masak macam-macam hari ini, Sisi. Sedap-sedap pula tu. Sama-sama. Sisi, kita nak bagi hadiah juga kan sebenarnya? Iyalah, mesti nak bagi hadiah. Takkan kita nak biarkan beruntung kita macam itu sahaja. Hadiah apa, Sisi? Saksikan persembahan kami. Lagu-lagu. Mr. Ibrahim, lagu-lagu. Lagu-lagu. Okey, jom. Pandai Amira masak okra sup. Pandai kan?